Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton Lensa IPT. Hari ini tepat jam 9 malam, hari Jumaat 8 April 2022 bersama dengan 7 Ramadhan, 1443 Hijrah. Hari ini hari ke-6 kita berpuasa dan pastinya segala persiapan untuk kita uh, hadapi lagi berapa baki hari untuk berpuasa pasti sudah ada. Dan uh, satu hebahan saya ingin berikan kepada anda iaitu berkenaan dengan Peranti Siswa Keluarga Malaysia. Ini inisiatif uh, Kementerian Komunikasi dan Multimedia, KKOM, serta Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC membantu mahasiswa golongan B40. Jadi macam mana untuk kita nak tahu anda boleh layari laman web akan dibuka menjelang 15 April ini jangan apply ataupun jangan mohon dalam uh, aplikasi ataupun laman web yang palsu pastikan anda menjadi pengguna dan pemohon yang berhemah dan pastinya hari Ramadan bulan yang agung penuh dengan keberkatan bulan rezeki untuk orang mukmin dan pastinya uh, beri kepada yang perlu jika mampu dan ganjarannya pasti tak di dunia akhirat menanti. Untuk itu kita nak berehat seketika kita akan uh, lihat sedikit vitamin minda yang bertajuk bersedekah kita menghadapi Ramadan. berehat seketika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah mudah-mudahan Allah berikan peluang untuk kita pada kali ini ...terus mencari manfaat yang terlalu besar... ...yang akan kita kutip, kita gali sepenuhnya... ...dalam Ramadan ini insyaAllah. Justru empat persediaan utama yang paling baik... ...untuk kita lakukan semasa kita menghadapi persediaan ini... ...yang pertama adalah persediaan fikriah... ...iaitu lengkapkan segala pengetahuan berkaitan Ramadan... ...mudah-mudahan tidak ada apa yang kita bazirkan... ...dan segala kebaikan itu kita rebut sebaik... Insha Allah. Yang kedua adalah persediaan jasa dia. Mudah-mudahan dengan wabak dan segala ancaman penyakit yang ada mengingatkan kita supaya lebih berhati-hati supaya tubuh badan kita Insya Allah menjadi orang yang kuat dan bersemangat terus mampu beribadat dengan sebaik-baik ibadat kepada Allah. Kemudian yang ketiga adalah persediaan ruhiah. Ya sekiranya hati kita ini belum cukup bersih, belum bersedia untuk membuat kebaikan. ...pada orang, sebaliknya kita memilih untuk terus melakukan dosa... ...dan maksiat, maka inilah waktunya untuk kita membuat pembersihan hati. Ya, Mudah-mudahan dengan hati yang suci, langkah kita ke dalam Ramadan... ...adalah langkah yang paling selamat insyaAllah. Yang terakhir adalah persediaan maliah, iaitu kita mempersiapkan... ...apa jua harta yang akan kita sumbangkan, apa jua hutang... ...yang akan kita langsaikan sebelum melangkah kepada Ramadan dan dan harta yang kita bawa kepada Ramadan kali ini adalah harta yang benar-benar bersih dan tidak ada lagi milik orang. Insya-Allah mudah-mudahan banyak kebaikan dan pengajaran yang akan kita kutip sepanjang Ramadan ini bermula daripada sahurnya dengan kita meminta ampun daripada Allah kerana pada saat itulah apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran wal mustaghfirina bil ashar iaitu orang yang meminta keampunan pada waktu sahur insyaallah diampunkan dosa dan seharian ramadan kita pastikan ia tidak menjadi sia-sia teruskan mencari manfaat memberi khidmat mudah-mudahan ramadan ini kita terus cemerlang dan berjaya menjadi seorang khalifah dan yang terakhir ialah jangan lupa untuk berdoa semasa iftar insyaallah banyak doa orang mukmin yang berpuasa tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala sekiranya dia minta kita dilakukan pada masa kita mempersiapkan diri untuk berbuka puasa insyaAllah. Pesan-pesan saya ialah supaya kalau tidak dapat kita lakukan banyak kebaikan, lakukan sedikit. Tidak sedikit, lakukan satu. Yang penting kita bermula insyaAllah. Zara bahasa kebangsaan yang menjadi kebanggaan rakyat Malaysia ini sering kali dipersenda, dipandang enteng. Meskipun ianya hanya ia bahasa rasmi yang seharusnya diguna secara meluas, namun ia sekarang dianggap sebagai bahasa yang ketinggalan zaman bahasa kedua barangkali dalam keluarga. Jadi apakah cadangan ataupun hala tuju uh, yang boleh kita memperkasakan lagi bahasa Melayu ini bukan sahaja di IPT malah supaya ia ini digunakan secara meluas di seluruh negara serta bagaimana untuk kita memperkasakannya kan uh, bahasa Melayu ini ke peringkat yang lebih tinggi, ke peringkat global. Kita bersama dengan uh, Profesor Madya Dr. Noazlina Haji Muhammad Uh, kiram, Percarah Fakulti Bahasa Modern hmm. dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia. Assalamualaikum Doktor. Waalaikumsalam. Ya. Uh, Doktor. Pertama kali berjumpa. Ya, yeah. okay. <laughs> di bulan puasa Doktor. Yeah. Doktor, kalau kita cakap berkenaan dengan pemerkasaan bahasa Melayu di IPT, hari ini selepas 64 tahun kita hmm. merdeka, isu, upaya dan wibawa bahasa Melayu ini dalam bidang pendidikan masih terus diperkatakan. Hmm. Jadi, apa pandangan Doktor berkenaan dengan hal itu? Baiklah ya. assalamualaikum dan selamat malam ya salam Ramadan. Jadi uh, seperti yang Cik Syairul tanyakan tadi hmm. kan isu upaya dan wibawa. Hmm. Saya kira uh, tahun ni memasuki uh, ulang tahun ke-65 kita merdeka oh, yeah. ya dan telah pun melepasi jubli emas ya 50 tahun tetapi masih lagi kita memperkata memperkatakan tentang upaya dan wibawa hmm. sedangkan ketika kita menerima bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita itu telah lama pun kan melalui akta ataupun artikel 152 perlembagaan persekutuan jadi memasuki angka ke-65 tahun merdeka hmm. saya fikir tidak sepatutnya Rakyat Malaysia mempertikaikan tentang wibawa dan upaya bahasa Melayu. Hmm. Kita tahu bahasa Melayu pernah menjadi lingua franca, kan? Hmm. Satu ketika dahulu dan pernah berkembang dengan begitu pesat sekali melalui pelbagai bidang ilmu. Hmm. Jadi, sebenarnya maaf cakaplah hmm. yang mempertikaikan upaya dan wibawa bahasa Melayu ini uh, ada dalam kalangan saya tak nak sebut orang Melayu lah <laughs> okay. tapi saya kata dalam kalangan warga Malaysia sendiri yeah. dan tak sepatutnya berlaku lah kan yeah, uh, jadi sepatutnya uh, memasuki usia 65 tahun kemerdekaan hmm. kita sepatutnya yakin Uh, dan uh, percaya bahawa bahasa Melayu mempunyai upaya dan wibawa bukan saja untuk berkembang uh, di persada global ya yeah. uh, tetapi juga uh, kita percaya suatu ketika nanti boleh menjadi bahasa ASEAN ya yeah. uh, seperti mana hasrat Perdana menteri kan ah ha, betul uh, okay. <laughs> jadi maksudnya kelestarian bahasa Melayu ini uh, sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi Malaysia pada masa yang akan datang banyak bergantung kepada generasi muda sekarang mm -hmm. sebab uh, dalam hal ini saya fikirkan KPT IPT Mahu mempunyai peranan yang cukup besar dalam kita uh, memupukan rasa cinta uh, dan bangga warga IPT terhadap uh, bahasa Melayu. Namun uh, dilema, cabaran dan juga halangan itu tetap akan ada. Namun dalam hal ini uh, apa pandangan doktor dan juga apa cadangan dan juga. Hasrat doktor dalam okay. kita kembangkan hal ni. Baik sebenarnya kan uh, di IPT ni Syairul, ya, mm. di IPT UA sama saja ya? mm. kita ada uh, kita berhadapan dengan isu bahasa Melayu mm. dan uh, dalam uh, kalangan generasi muda khasnya remaja lah kalau mm. kita lihat ya yang menjadi uh, pelajar misalnya di IPT dan UA begitu juga pentadbir, ahli akademik ada dilemanya kan Jadi dilema inilah yang sebenarnya perlu dirungkaikan. Hmm. Salah satu kalau Syairul tanya tadi kan, kata generasi muda hari ini bagaimana mereka mencintai bahasa Melayu ke, sepenuhnya ke, separuh-separuh ke apa. Hmm. Tapi hakikat kalau kita lihat sebenarnya ada isu besar di IPT dan UA hmm. yang mana salah satu daripada isunya pelajar tidak hmm. menguasai bahasa Melayu. Yeah. Tidak cekap, tidak mahir, tidak terampil betul-betul hmm. dalam bahasa Melayu. Kan? Hmm. Ha, tapi kita kena kupaslah kenapa agaknya pelajar kita hari ini hmm. uh, tidak cekap dan mahir menguasai bahasa Melayu. Yeah. Kan? Salah satunya, saya melihat isu penggunaan bahasa pengantar. Ah ha, kan. Kalau kita lihat sejarah sebenarnya ah uh, kita sendiri uh, kalau kita lihat dalam uh, rukun negara sendiri kan hmm. prinsip ketiga, keempat, kelima. Yeah. Uh, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan hmm. dan kesusilaan ya. Yeah? Yeah. Sepatutnya kita mengangkat bahasa Melayu. Dan yeah. sekiranya kita tidak mengangkat uh, terutamanya tidak menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, hmm. saya kira telah berlaku pelanggaran di situ. Hmm. Ah ha, kan? Hmm. Betul. Jadi macam manalah anak-anak muda nak <laughs> apa uh, bangun hmm. untuk men cintai bahasa Melayu kalau hmm. kita sendiri ataupun maaflah kalau saya katakan pembuat dasar tidak mengangkat bahasa hmm. Melayu sebagai bahasa kebangsaan bahasa rasmi dan bahasa pengantar di IPT misalnya kan baik ha. jadi kalau kita ingatkan sekarang ini zaman teknologi hmm. jadi kalau kita tengok di media sosial misalnya penggunaan bahasa Melayu tu sendiri berganti dengan bahasa asing kadang-kadang hmm. dalam satu ayat hmm. ada bahasa Melayu dan juga ada bahasa yeah. Inggeris yang dicampurkan dicampur adukkan sekali hmm. jadi um, ada juga penggunaan bahasa Melayu itu yang disalah guna tidak salah faham ertinya mm. uh, jadi keterampilan berbahasa tidak lagi menjadi keutamaan mm. jadi Kenapa ia berlaku, Doktor? Saya kira perkara ini berlaku sebab sebenarnya tidak ada hukuman hmm. ataupun sekatan. Okay? Hmm. Uh, sebab itulah kita mahu di sini supaya Akta Dewan Bahasa dan Pusaka, ya, hmm. uh, DBP, uh, supaya dipinda. Uh, yang 1959 itu dipinda dengan segera untuk kita melihat sekiranya berlaku apa-apa pelanggaran, okay, pihak DBP boleh uh, melakukan pemantauan, okay, membuat tindakan yang selanjutnya melalui akta tersebut. Uh, itu satu ya uh -huh. uh, yang kedua uh, memanglah macam syahru kata tadi kan uh -huh. bukan sekadar uh, berlaku percampuran kod dengan hmm? uh, apa bahasa-bahasa asing yang lain hmm? tetapi juga penggunaan bahasa selangor berleluasa kan hmm. penggunaan singkatan ada guna tak yeah. singkatan uh, sewenang wenangnya sepatutnya ikut DBP kan hmm. okey contohlah kalau saya kata aku kan hmm. aku kalau aku kita tulis aku aku hmm. hmm. tetapi dalam uh, mesej boleh tengok aq aq <laughs> <laughs> kan? kan jadi hmm. nak sebut apa tu Ak dan sebagainya ya? hmm. jadi uh, apa yang berlaku ialah tidak ada hukuman hmm. itu satu okey maknanya di sini pelajar melihat bagaimana jika mereka menggunakan istilah yang tidak tepat hmm. ya ataupun berlaku pencampuran kod tidak ada teguran hmm. ha kan Betul. jadi perasaan itu akhirnya menjadi satu budaya dan mereka uh, berpandangan bahawa inilah budaya yang diterima dalam kalangan kawan-kawan uh, mereka, kan? Mm. Uh, jadi ini memang uh, satu perkara yang harus uh, ditangani dengan segera Ya, yeah, baik. Mm. Tadi kalau kita uh, lihat kan senyaru semasa menunjukkan uh, penggunaan bahasa Melayu ini, uh, peranan bahasa Melayu ini uh, mula kita kata beralih daripada bahasa yang besar, bahasa yang penting, mm -hmm. jadi diperkecilkan dan juga yeah. jadi bahasa yang kedua seperti saya katakan mm -hmm. tadi. Mm. Jadi dalam hal ni apa yang doktor lihat uh, tindakan yang perlu dilakukan sewajarnya kepada ...mereka ini untuk kita mengembalikan zaman era Lingua Franca itu tadi, ya. Doktor? Okey, dalam konteks pendidikan bahasa royia, saya melihat bahawa kita perlu yakin bahawa bahasa Melayu boleh ataupun sebenarnya telah pun menjadi bahasa ilmu, ya. Jadi sesuai dengan peranannya sebagai bahasa ilmu ini, maka pihak kerajaan terutamanya dan juga pihak pentadbir IPT universiti awam harus melakukan sesuatu. Saya berbalik semula kepada dilema tadi, kan? Hmm. Antaranya satu ya, contohlah berlaku juga yang mana di universiti awam misalnya ataupun di IPT Yeah. Uh, temuduga okay, Yang sepatutnya ah. Urusan rasmi kan Dilakukan hmm. dalam bahasa Inggeris yeah. uh, Kalau tak sepenuhnya pun 80% dalam bahasa Inggeris Sedangkan yeah. Sepatutnya dalam uh, urusan rasmi ini Kita hmm. menumpukan kepada uh, Temuduga Ataupun hmm. menggunakan uh, Bahasa Melayu hmm. Sebagai bahasa rasmi kita kan hmm, uh, Kecualilah jika ada keperluan Berdasarkan uh, bidang ke apa kan hmm. uh, Itu lainlah Tetapi apapun keadaannya Kita harus mengutamakan bahasa Melayu jadi uh, pihak pentadbir perlulah cakna lah kan. Hmm. Jadi jangan berlaku pelanggaran. Sekiranya uh, temuduga misalnya dilakukan dalam bahasa Inggeris, maka hmm. uh, itu telah berlaku pelanggaran uh, dari sudut uh, perlembagaan persekutuan Betul. sendiri kan. Hmm. Ha. Saya dalam dalam hal ini saya cukup setuju. Lagi-lagi uh, kalau kita ambil contoh sebelum kita nak melangkah ke... Hmm universiti misalnya, yeah. uh, kewajipan ataupun keperluan mm. untuk ambil muat. Yeah. Doktor. Mm -hmm. Jadi kalau kita ikutkan, mm -hmm. misalnya di universiti-universiti yang mengangkat martabat mm -hmm. anak Melayu katanya, yeah. uh, masih lagi memerlukan sijil muat itu sendiri mm -hmm. untuk mereka memasuki ke universiti. Yeah. Pandangan doktor macam mana? Okey, kalau kita kata dalam konteks bahasa Melayu ini sepatutnya Malaysia pun melakukan perkara yang sama. Ya. Yeah. Kan? <laughs> Okey kan? Tapi contoh ni di UPM kami ada ya apa ni UKOM, Ujian Komunikasi Bahasa Melayu. Yeah. Tetapi ujian itu diambil oleh pelajar seawal semester 3. Ah tapi berbalik kepada Syahrul kata tadi, kalau kita tengok di di universiti luar negara, ada persediaan hmm. khusus dalam bahasa mereka kan? <laughs> jadi sepatutnya kita Malaysia pun boleh buat begitu. Siapa sesiapa pelajar luar negara yang hendak datang hmm. sepatutnya boleh mengikuti hmm. uh, khusus kemahiran bahasa Melayu dahulu kemudian bila masuk universiti yeah. uh, apa ni menguasai lagi dalam khusus-khusus yeah. yang lain dalam kan dalam pelajaran antarabangsa doktor ha, kan? betul kalau di Rusia kena ambil bahasa Rusia di betul. Jerman bahasa Jerman di yeah. Jepun pun Bahasa Jepun yeah. tapi di Malaysia tak ada uh, di bahasa di Malaysia kadang-kadang kita pun celaru antara bahasa Melayu dengan bahasa Malaysia kan yeah. hmm. uh, sedangkan penggunaan yang betul ialah bahasa Melayu betul. bahasa Malaysia itu geopolitik kan hmm. merujuk kepada itu uh, jadi uh, saya saya harap sangatlah ya supaya Uh, pihak kerajaan kita melakukan sesuatu sesuai dengan apa yang perdana menteri katakan ya hmm. untuk memperkasakan bahasa Melayu hmm. uh, terutamanya di IPT di universiti awam uh, jadi uh, perlu per, uh, perbanyakkan lagi kursus-kursus kemahiran hmm yeah. mungkin sedikit perincian berkenaan dengan kursus-kursus kemahiran bahasa Melayu itu sendiri hmm. doktor okey saya kalau uh, di uh, universiti Putra Malaysia misalnya hmm. kita ada kursus kemahiran tap 1 tap 2 yeah. untuk pelajar luar negara hmm. ya yeah. Uh, tetapi uh, pada pandangan saya uh, sudah sampai masanya kita melihat kembali hmm. kurikulum ataupun pengisian yeah. uh, dalam kursus-kursus tersebut. Hmm. Saya sendiri Syairul, mengajar kursus keterampilan uh, berbahasa Melayu oh. dan saya tidak nafikan ya walaupun ada pelajar Melayu, pelajar Cina, pelajar India ya uh, dan etnik yang lain tetapi masalah penguasaan bahasa Melayu ini memang uh, sangat ketara berlaku oh, uh, kan. Baik. Tapi macam Syairul kata tadilah uh, kerana pelajar ini mereka telah terdedah dengan persekitaran mereka hmm. yang mana memang Gunakan bahasa rancu, itu ha, satu kesalahan bahasa kan. Yang kedua ini kalau kata bahasa rojak lah, mm -hmm. ataupun pencampuran kod. Betul. Ha, jadi pengalaman saya kan, Syairul, mm -hmm. bila mengajar tu saya menjadi penterjemah. Ha, contoh dia kata <laughs> apa tu, so actually kan, jadi ha. as, dia terlupa so mm -hmm. itu apa sampai macam tu sekali mm -hmm. rakyat Malaysia betul betul basic clean ha, ah kan <laughs> betul betul saya rasa kalau saya dapat pensyarah macam ni waktu saya belajar mau segar mata saya ah ha, tak boleh ha. tak sempat menguap tak sempat Dah menguap kena. tapi kita nak uh, okay. pause sejak kesegaran ni kita nak berehat seketika doktor kita akan kembali selepas ini dalam lensa IPT okey Kita bersua kembali a uh, masih lagi dalam tajuk yang sama pemerkasaan bahasa Melayu di IPT. Masih lagi bersama-sama yeah. Dr. Nur Azlina binti Haji Omar Kiram, pensyarah UPM. Uh, jadi tadi kita bercerita berkenaan dengan a uh, bagaimana untuk kita nak martabatkan lagi bahasa Melayu. Tapi saya kira masih tidak cukup <laughs> untuk kita betul-betul faham dan teliti yeah. bagaimana hala tuju bahasa Melayu dalam negara kita. Kalau kita tengokkan a uh, saban tahun DBP mengadakan program Dekad Bahasa Kebangsaan yeah. DBK uh, dengan hasrat untuk Menyalahkan jati diri dan juga citra bangsa Malaysia serta kemegahan terhadap bahasa Melayu hmm. itu sendiri doktor pada pandangan doktor adakah aktiviti uh, DBK sepeti, ataupun seumpama hmm. itu dapat mengembalikan lagi kecintaan warga IPT terhadap bahasa Melayu baik ya uh, dekad bahasa kebangsaan merupakan uh, satu uh, program ataupun uh, aktiviti ya, yang telah diadakan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka yeah. yang sebenarnya bertujuan untuk uh, memperkasakan ya bahasa Melayu ini Uh, pada peringkat uh, tempatan terutamanya. Yeah. Jadi uh, saya fikir uh, dekat bahasa kebangsaan ini berdasarkan pengalaman juga. Mm -hmm. uh, memang, ya di, di uh, Universiti Putra Malaysia maupun di universiti lain, saya kira IPT lain juga sama uh, juga turut meraihkan dekat bahasa kebangsaan. Mm -hmm. uh, cuma uh, perlu uh, diberikan peringatanlah sedikit sini bahawa dekat bahasa kebangsaan ini bukan hanya ditumpukan kepada satu-satu fakulti sahaja contoh fakulti berkaitan bahasa ke apa kan sebenarnya DBK ini seharusnya dilibatkan dengan semua fakulti misalnya ya dan yeah. mesti ada pengisian-pengisian yang menarik dan juga dapat mengetengahkan Okey uh, apa ni nilai-nilai uh, yang ada pada diri pelajar terutamanya dan juga hmm. uh, kaki tangan supaya mereka dapat berkongsi idea, yeah. berkongsi uh, pandangan tentang hala tuju bahasa Melayu. Hmm. Uh, kan. Jadi kalaulah penglibatan ini dibuat secara menyeluruh, uh, saya percaya DBK akan uh, dapat berkembang dan hmm. juga dapat mencapai uh, hasrat ataupun visi uh, misi yang ditetapkan. ya. Hmm. Uh, masalahnya Syahrul a mm -hmm. uh, DBK ini uh, di setengah-setengah tempat tidak menyeluruh. Nah. Uh, kan? Hanya mungkin uh, dilakukan oleh fakulti tertentu sahaja. Yeah. Uh, fakulti lain mungkin uh, beranggapan bahawa ini bidang bahasa misalnya yeah. kan. Mm -hmm. uh, jadi sudah sampai masanya a uh, DBK uh, melibatkan uh, semua pemegang mm -hmm. taruh. Yeah. universiti mm -hmm. kan, ataupun di IPT mm -hmm. supaya roh dan semangat kecintaan terhadap bahasa Melayu itu uh, dapat disemarakkan uh, dapat diperkasakan yeah. uh, kalau kalau hanya uh, apa fakulti tertentu golongan tertentu saja kan nampak sangat ni orang bahasa mm -hmm. orang bahasalah buat kan uh, tapi mm -hmm. tak orang kejuruteraan <laughs> orang sains pun kena buat Ya. Yeah. Ah. Baik, uh, okay. bercakap berkenaan dengan dalam universiti, saya teringat yeah. kembali uh, berkenaan dengan antara ahli akademik dan juga ahli akademik. Mm -hmm. Bahasa perantaraan mereka ataupun di universiti meletakkan KPI KPI yeah. untuk dicapai. Mm. Namun kadang-kadang yeah. jurnal-jurnal yang diterbitkan itu dalam bahasa Inggeris, yeah. bukan dalam bahasa yeah. Melayu. Yeah. Namun kemartabatan bahasa Melayu itu sendiri hmm. mahu diangkat. Ya. Pandangan doktor ya. bagaimana? Ini juga merupakan salah satu dilema Aha. tentang bahasa Melayu di IPT di UA kan. Uh, Okey, apa yang berlaku ni sejujurnya apa yang berlaku memang uh, KPI antara lain menetapkan supaya uh, seseorang ahli akademik itu menerbitkan artikel dalam jurnal yang bertaraf Scopus misalnya hmm. kan. Tapi kita tahu yang bertaraf Scopus uh, bertaraf uh, apa uh, CIG dan sebagainya ya. kebanyakannya menuntut kita menulis dalam bahasa Inggeris. Betul. Ah kan terutama a hmm. generasi di luar negara. Hmm. jadi apa yang berlaku sebenarnya sekarang ya? Kita kata kita hendak memartabatkan bahasa negara kita. Hmm. Malangnya ada sekatan. Oh. Betul. dalam kalangan ahli akademik kan saya sendiri tertanya-tanya kenapa uh, jurnal ataupun artikel yang diterbitkan dalam jurnal Dewan Bahasa dan Pustaka misalnya hmm? tidak dikira sebagai uh, salah satu daripada jurnal yang berwibawa tinggi kan ya, uh, sepatutnya begitu hmm. uh, jadi uh, ini yang menyebabkan uh, sebenarnya secara tidak langsung kita hmm. tidak menggalakkan ahli akademik kita untuk berkongsi pandangan dengan menggunakan bahasa Melayu hmm. sekaligus hmm. menghalang menyekat bahasa hmm. Melayu menjadi bahasa ilmu. Hmm, ha, betul. kan? Kadang-kadang... Uh, ubah tu. Ya. Yeah. Ketika itu. Eh? Ha? Okay. Uh, jadi kadang-kadang uh, kita punya matlamat kita untuk mengembangkan lagi bahasa Melayu tu terbantutkan. Yeah, tu. Yeah. Jadi mungkin di kalangan IPT itu sendiri ada beberapa program selain daripada DVK itu mm -hmm. tadi yang perlu mereka lakukan. Seperti di UPM, apa mm -hmm. antara aktiviti-aktiviti? Antara apa? aktiviti ya, kami ada 3 minutes thesis ya. 3 minutes thesis. Okey, okay. nama pun dalam bahasa Inggeris kan. Ah, Okey, dan <laughs> uh, penyertaan dalam kalangan pelajar ini untuk uh, berhujah 3 minit berkaitan dengan thesis ya. Okay. Dan uh, ini hasil daripada idea di di uh, kita bawa ke peringkat antarabangsa juga ya. Okay. Jadi saya kira sudah sampai masanya uh, adakan juga uh, dalam bahasa Melayu ya supaya uh, Pelajar-pelajar kita dapat menyampaikan idea-idea penyelidikan mereka dalam bahasa Melayu. Hmm. Kan? Kalau kita ada dalam bahasa asing, kenapa hmm. tidak dalam bahasa Melayu? Ha, itu satu, hmm. kan? Yang kedua, uh, saya melihat bagaimana program uh, seperti pidato, debat, hmm. satu ketika dahulu kalau saya perasan uh, kita mewawarkan tentang sudut pidato. Hmm. Ha, kan? Ha, kemudian COVID apa yeah. jadi dengan sudut itu? Hmm. siapakah yang memantau pengisian-pengisian di ruangan tersebut ya? Yeah. Yang saya kira wajar untuk kita perhebatkan lagi aktiviti yeah. sudut pidato sebab pidato yeah. tu tak semestinya berpidato kan? Ah hmm. boleh juga dalam bentuk-bentuk adat budaya ke yeah, apa dan sebagainya betul. peribahasa. Hmm. jadi ini yang saya kira perlu dilakukan lagi. Alhamdulillah kalau tanya di UPM lah ya, di UPM hmm. memang adalah pertandingan-pertandingan pidato sebenarnya dekat bahasa dan sebagainya. Mm. Namun saya kira perlu ditambah lagi lah. Mm. Ha. Jadi uh, saya kira kalau kita ikutkan dari segi uh, pasaran atau pemasaran bahasa mm. Melayu di peringkat global ini sudah mm. cukup tinggi. Kalau kita yeah. ikutkan uh, apa yang doktor katakan tadi mm. pidato antarabangsa bahasa yeah. Melayu, PAPM mm. misalnya. Mm. Uh, mendapat perhatian ataupun mendapat uh, galakan daripada ahli-ahli uh, akademik di luar sana, pelajar mm. di luar negara. Namun di manakah silapnya lagi doktor? Di mana kurangnya blind spotnya lagi doktor? Okey, kalau nak dikaitkan dengan tadi ya. Okey, kalau kita pergi uh, bercakap tentang bahasa Melayu di arena antarabangsa. Hmm. Okey, pidato antarabangsa bahasa Melayu merupakan antara uh, acara tahunan ya. yang ditunggu-tunggu kan. Hmm. Uh, tapi kalau tanya saya, saya fikir uh, format, format pidato antarabangsa bahasa Melayu itu perlu diubah. Ya. Okey, perlu diubah yang mana? Hmm. Bukan sekadar pesertanya uh, bercakap sama ada mengikut uh, skrip itu mm -hmm. uh, maaflah ya kalau yeah. kalau adik terasa. Okey yang kedua ni mungkin uh, walaupun spontan ya mungkin spontan mm. yang yang mungkin uh, mudah misalnya untuk dijawab ha. ya. Jadi uh, kita perlu mengubah format ini untuk melihat sejauh mana misalnya uh, peserta daripada luar negara ini benar-benar mm. menghayati mempunyai ilmu tentang bahasa Melayu. Yeah. Uh, ini pihak madum uh, kena lakukan sesuatu <laughs> ataupun pihak yang berkenaan ya uh, sebab saya saya kira sudah lama. Yeah. Okey PABM diadakan <laughs> Jadi uh, perlu dilakukan sesuatu dan pada masa yang sama pidato kita di, di Malaysia ni kan yeah. dari uh, soal bayaran, <laughs> bayaran pun uh, saya kira ini juga merupakan satu perkara yang dapat menaikkan motivasi Betul. kan. Ha. Kalau di peringkat sekolah rendah. Ha, cuba semak tengok berapa saja bayarannya betul ha, kan? sedangkan untuk bercakap di hadapan halayak ini tidak mudah betul ha, kan? sekarang pun tak mudah kan hmm. <laughs> <laughs> sekarang depan ha. kamera Dr. tak apa ha, depan kamera kan <laughs> tapi kalau kita nak uh, katakan itu dari segi pupukkan uh, jati diri semangat berada di depan orang ramai hmm. itu saya kira patutnya kalau doktor kata di sekolah rendah hmm. patutnya di sekolah rendah itu dipupuk yeah. di sekolah menengah patutnya hmm. digilapkan lagi yeah. di universiti maksudnya petik jari dah boleh cakap depan orang yeah. tapi sekarang nak cakap depan orang tu masih lagi malu lagi doktor. Tapi kalau saya kira kan sekolah rendah ha -ha. Uh, 6 tahun. Ya. Yeah. Jadi 6 tahun sekolah menengah hmm. 5 tahun. Betul. 11 tahun. Hmm. Kalau masuk tingkatan 6 2 tahun lagi. Betul. Okey 13 hmm. tahun. Kemudian masuk universiti masih lagi tidak cekap dan fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Hmm. Ah ha, kan. Nak bercakap di depan gugup gemuruh hmm. itu satu hal lah. Siapa uh, yang itu gagal, tahu. Doktor? Siapa yang gagal <laughs> ha, kan? Saya kalau tanya saya bukan soal gagal lah. Yeah. Ya soalnya uh, peranan yang harus dimainkan ialah mm -mm. pembuat dasar. Betul. okey pembuat dasar yang harus peke uh, tentang penggunaan uh, ataupun usaha kita untuk mm. memastikan rakyat Malaysia mm. uh, menguasai bahasa Melayu. Kalau Cheryl uh, uh, perasan ya mm. uh, kita kan kita selalunya kalau tengok rakyat Malaysia kita orang India, mm -hmm. orang Cina, petah bercakap bahasa Melayu mm. kita rasa kagumnya amat. Betul. Setuju. Betul. Kenapa? saya pula jadi penceramah. <laughs> kita rasa kagum sangat ya. Uh -huh. Tapi pernah tak kita kagum dengan orang Melayu cakap bahasa Melayu? Betul. Ben, uh, uh, jarang kan? Jarang. jarang kan? Orang Melayu cakap. Orang, -orang Melayu yang cakap ya. Jadi saya nak jelaskan di sini, orang India ke, orang Cina ke, orang Melayu ke, ya sepatutnya tidak timbul kita rasa uh, kagum sesetengah kaum itu oh boleh bertutur. Mm -hmm. Sebab pada saya sebagai warga negara Malaysia, semua kaum semua etnik yang mengaku sebagai warga negara Malaysia perlulah bertutur dengan fasih dan cekap. Jadi tak ada timbul orang Cina, orang India dan sebagainya. kan? Ya. Jadi ini merupakan saya harap kepada rakyat Malaysia supaya sesiapa sahaja yang menguasai bahasa negara sendiri, orang inilah yang sepatutnya diangkat sebagai wira dan wirawati negara. Baik. Ha. Kalau kita kalau kita lihat kembali di uh, IPT, uh, mungkin perkara-perkara ini patutnya diletakkan dalam silibus-silibus PDP itu sendiri, ha. Doktor. Mungkin kurang kot daripada silibus-silibus mereka ini yang perlu mengetengahkan bahasa Melayu mungkin presentation pun kena buat bahasa Inggeris. Presentation. Bahasa ha. Melayu apa? Bahasa Melayu. <laughs> bahasa Melayu apa kan? <laughs> Pembentangan. Pembentangan. Ha <laughs> ah, tengok saya jadi penterjemah pula <laughs> di sini. Okey, uh, Syahrul, saya aku iya. Uh, <laughs> tadi gurau eh. Saya tapi betul kan tak ingat <laughs> <rehan> <laughs> <penggataan> <laughs> uh, nervus, uh, kan apa mengatakan uh, tadi. Saya kan nervous tu apa? Nervous tu gugup. <laughs> Gemuruh, jangan ha, gemuruh. Nah, kan? ha, itu belum sorry, kan tu? Ha, jadi uh, saya nak beritahu, selalunya uh, macam saya kan, khusus hmm. keterampilan berbahasa Melayu ya. Hmm. Di UPM ada uh, kursus wajib, uh, kursus hmm. teras pengucapan awam hmm. uh, untuk semua uh, program ya. Tetapi saya kira tidak mencukupi. Hmm. Maknanya program-program lain daripada Bahasa Melayu perlulah mewujudkan satu lagi program yang mencabar mm -hmm. minda pelajar, idea pelajar untuk mm -hmm. bertutur dalam Bahasa Melayu. Sekurang-kurangnya satu lagi. Mm -hmm. aa, jadi barulah nampak kan khusus keterampilan berbahasa Melayu ke? Aa. Aa, kan? Aa, jadi di situlah ya, aa, saya kira aa, barulah kita dapat suntik secara perlahan-lahan. Ya. Aa, mm -hmm. bagaimana mereka harus rasa bersalah mm -hmm. sekiranya menggunakan bahasa Melayu yang tidak betul. betul kan macam contoh kalau menaip kan hmm. janganlah guna bahasa-bahasa yang celaru itu betul. ada rasa hmm. bersalah ambil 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 yang mana satu ambil call message ambil <laughs> saya ambil <laughs> saya nak gagap kan? Tak, sanya orang ha. kalau menulis ah ha. dia akan tulis kalau dalam tesis ke mana ha. ke artikel ambil kalau dalam WhatsApp saya ambil ambil, ambil, mm -hmm. ambil kan mm. ha, tapi kita kena ada rasa bersalah dalam diri kita sebab kita lah ikut yang sepatutnya mm -mm. ha kan mm -mm. Betul. kerana okay? <laughs> <Data>, kita <laughs> uh, dah berada di penghujung uh, slot uh, pemarkasaan bahasa Melayu di IPT ini mungkin ada sedikit kesimpulan harapan doktor berkenaan hmm. dengan usaha dalam kita memperkasakan bahasa Melayu di IPT sekaligus martabatkan bahasa Melayu itu di peringkat global doktor. Okey. Hmm. Saya percaya ya semua pihak pun sedang melakukan pelbagai usaha yeah. untuk memperkasakan bahasa Melayu ya khususnya hmm. di IPT. Betul. Jadi kalau sekadar bercakap sahaja tetapi tidak didengari oleh pihak atasan oleh pihak pentadbir hmm. saya kira sama saja Lima hmm. tahun akan datang syarul akan panggil saya dan saya bercakap perkara yang sama hmm. ya jadi <laughs> uh, saya mohon uh, kepada peneraju IPT dan UA untuk sama-sama mempunyai aspirasi untuk membangkitkan semangat cintakan tanah melayu dalam kalangan warga IPT yeah. ha, kan kalau kita tidak melakukan perkara ini sebenarnya kita akan rasa bersalah sehingga ke akhir hayat ha, kan sebab apa sebab <laughs> jangan sebut nervous <laughs> sebab bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi negara kita Betul. jangan biarkan bahasa Melayu merempat mm -hmm. di bumi sendiri Allahuakbar saya nak Biasa. salin kejap, Doktor. Saya nak salin. Apa kita Okey. nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Prof. Madya, Dr. Noazlina ya. binti Haji Umar Ikram, uh, Pensyarah Fakulti Bahasa Modern dan Komunikasi Universiti Putra Malaysia kerana ya. sudi menuangkan masa pada selama kita pada hari ini. Uh, selamat menjalani ibadah puasa, ya, Doktor. Terima kasih. Kita akan lensa IPT. Kita akan berehat seketika. Kita akan balik selepas ini bersama seorang lagi tetamu Kita akan bawakan kepada anda. Okay stem roll a dice tadi kita meninjau tentang permainan berasaskan stem dan teknologi AR yang pertama di Malaysia dan sebenarnya itu dihasilkan ia dihasilkan oleh pensyarah UPSI Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi apa-apa berkenaan dengan itu anda boleh cari di website ataupun portal UPSI sendiri. Jadi sekarang kita dah masuk ke segmen ataupun slot yang kedua berkenaan dengan kognitif dan minat penentu pengajian dan kerjaya. Kenapa? Sering kali kita mendengar tentang mahasiswa yang tertekan oleh kerana tersalah pilih bidang atau bidang yang sedang dipelajari itu bukan menjadi bidang pilihan. Bagaimanapun untuk menyemai rasa minat itu sendiri uh, dan juga untuk kita menerima jurusan yang bukan mengikut kehendak kita, apakah uh, langkah-langkahnya dan apakah uh, yang kita yakinkan cara-caranya dan pastinya untuk kita bercakap berkenaan dengan itu, kita bersama dengan Nur Akmal Shazana Faiz, Pelajar Tahun 2 Sains Aktuari Universiti Melayu. Assalamualaikum Shazana. Uh, terima kasih Syaira. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, pertama pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada pihak RTM kerana sudi menjemput saya menjadi tetamu di Insight ah. pada malam ini. Okey baiklah um menjawab soalan Shayrul tadi yeah. bilakah saya mula minat melukis betul kan? Ah. Okey uh, saya mula minat melukis sejak kecil lagi sebenarnya. Tapi sejak uh, PKP ini disebabkan hmm. banyak masa terluang di rumah hmm. saya mula aktif balik dalam seni. Oh dan uh, saya saya macam rasa oh seni ini membawa ketenangan kepada saya. Hmm. Saya selesai saya fine conflict dalam hmm. seni. Okay. Dan um pada masa itu saya mula untuk explore lagi seni, explore hmm. lagi ilmu-ilmu seni dan dari situlah um saya mula minat seni. Dan oh. um selepas beberapa bulan barulah uh. saya memberanikan diri untuk expose hasil-hasil uh, seni saya di sosial oh. media. Maksudnya kalau-kalau mula-mula mula minat melukis ni waktu sekolah. Uh, daripada kecil lagi. Daripada kecil. kecil uh. Jadi maksudnya Tapi mula ya? uh, saya mula aktif huh? after PKP lah. Oh, okey okey okay. Maksudnya tak ada buat apa di rumah melukis. Uh, ah, yeah. ya. Okay, okay. Jadi ini antara lukisan kalau anda boleh uh, lihat di depan saya ada satu lukisan dan di sini pun ada satu lukisan. Kalau kita lihat kembali uh, ini Shazana. Ini sebenarnya apa? Ini adalah uh, lawat dan Laut. sunset. <laughs> yes. Apa apa waktu Hazana uh, lukis ini apa yang Hazana bayangkan ataupun apa okay. yang Oke, di... uh, saya seorang yang sangat minat sunset uh. dan um why not kita jadikan uh, pemandangan dalam canvas sebab oh. saya suka tengok kan. Okey, baik. Sebab kali kalau kita uh, lihatkan di sini uh, lukisan tu ibaratnya orang yang ataupun orang yang dah belajar melukis ni lama. Yang maksud khusus melukis tapi kenapa sains aktuari yang menjadi pilihan tersana? Okay, um, sebenarnya saya memilih sains aktuari kerana saya juga mempunyai minat dalam kursus ini. Oh. Dan okay. uh, bagi saya, um, kita sebagai remaja tidak perlu melimitkan ataupun uh, melimitkan keminatan dan kebolehan kita terhadap satu perkara saja. Heem. Why not kita try benda lain juga? Dan um, dalam memilih jurusan ini saya melihat dalam pelbagai aspek juga sebenarnya bukan minat semata-mata. Ya. Yeah. Jadi so, uh, antaranya uh. adalah um, potensi atau kemampuan diri. Ha. Uh -huh. Terusnya um, peluang pekerjaan dan pendapat daripada orang terdekat. Uh -huh. Untuk peluang pekerjaan of course lah kita kena buat research dulu uh -huh. pasal kejurusan yang kita nak pilih. Uh -huh. And uh, untuk science sector ini, saya bila buat research saya um, dapat lah yang science sector ini sangat high demand dan oh. menjangka naik 24% dalam masa 10 tahun lagi. Oh, okay. Seterusnya, um, kemampuan ataupun hmm. potensi diri. Hmm. Of course, kita kena tahu dulu kemampuan kita. Kena tahu, uh, boleh tak kita nak sambung jurusan ini hmm. dan uh, konsisten belajar. Hmm. Dan akhir sekali, pendapat daripada orang terdekat. Contohnya, uh, ibu bapa saya. Kerana kita juga uh, perlu tanyalah hmm. pendapat daripada orang terdekat. Macam mana mereka pandang kita... Cik, cik, kan, Daripada kantar mata orang lain. Ha, uh ha, -huh. Dan um, memang mak saya dan ayah saya uh, setuju dengan jurusan yang saya pilih. Hmm. So, kalau kita ikutkan, sains aktuari ini bukan satu bidang yang senang. Eh? Uh, satu Sains aktuari ini satu bidang yang susah. Katanya matematik memang kena kuat. Jadi uh. <laughs> matematik dan juga seni, dua benda yang lain kan? Ha, uh -huh. Two different things. Jadi macam mana betul-betul uh, tekad waktu tu untuk uh, Syazana betul-betul yakin? Sains aktuari ni saya boleh bawa sampailah ke penghujung degree nanti. Emm. Um, saya rasa um, saya memang minat matematik daripada oh. sekolah lagi. Memang itu mm. adalah mm. favorite subjek saya. Oh. Dan selepas saya tahu pasal kursus ni saya sangat teruja. je. Heem. Kenapa kita ambil uh, saya oih nak kita try course uh, mm. ni and bila saya buat research memang banyaklah um, subjek-subjek yang saya minat dalam jurusan ini. Hmm. Jadi kalau dalam bidang uh, seni, uh, siapa yang jadi idola Syazana? Okey, um, idola saya adalah kakak saya Stevie. Oh, kakak. Uh, kakak okay. saya memang um, mempunyai ilmu seni-seni yang jauh lebih banyak daripada saya. Oh. Dan juga dia uh, mengambil jurusan yang lain di universiti. Seperti oh. saya juga. Dia ambil uh, degree dalam nutrition, nutrisi okay. makanan. Okey. Dan um, memang sejak kecil lagi dia telah memberi banyak aspirasi kepada saya. Hmm. Saya tengok dia melukis. Dan oh. And bukan itu saja, tapi dia, dia juga membuat side income yang banyaklah dalam hasil-hasil seni dia. Oh, jadi maksudnya uh, adik dan kakak berkongsi minat yang sama, tapi dua-dua belajar benda yang lain. Ya, yeah, betul. Mungkin lepas ni kita boleh panggil kakak Shazana. Boleh, boleh. Encik Hassan. <laughs> jadi kalau kita ikutkan... Uh, uh, apa ni lukisan ini bukan lukisan yang biasa-biasa. Jadi adakah uh, nak dijual lukisan lukisan lepas ni? Um, kalau ada orang, orang nak beli, why not kita oh, jual okay. kan? <laughs> okay. Jadi a uh, saya nak beli, kan? Nak beli? Saya nak beli. Saya bawa balik lepas ni dua ni. <laughs> Jadi kalau uh, kalau ikut kan uh, macam mana? Mula-mula sebab kalau ikut kan tengok kakak dulu. Lepas tu kakak ajar ke ataupun uh, Tak ni? saya memang daripada kecil memang tak tahu saya kita pun suka melukis dan then lama-lama oh. mula macam konsisten ah. untuk belajar-belajar lagi ilmu baru tentang seni. Okey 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 baik. Jadi kakak ambil masa berapa lama untuk mahir dalam bidang seni? Saya pun tak perasan sebenarnya sebab <laughs> dia natural tau. dia memang oh melukis ha. konsisten memang makin lama lukisan makin baiklah. Biasalah oh. tu macam ha. kita perlukan masa kan untuk mm -hmm. memperbaiki balik eh hmm. hasil-hasil seni kita. Hmm. Selain-selain uh, kakak dan juga sajana ada tak family lain yang minat dalam bidang lukisan atau mahir dalam bidang lukisan? Hmm. Mak ke? Ada. Mak ada? saya pun sebenarnya minat juga dalam lukisan oh. tapi dia tak <laughs> konsistenlah macam uh. saya dengan kakak saya. Oh, okey. Jadi uh, mak pun ada peniagaan berkaitan eh, dengan, tak ada, dengan tak, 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 tak ada. Tak ada. Kalau kalau kita ikutkan ini satu uh, perkara yang unik sebab kalau kita ikutkan bidang yang lain tapi belajar yang lain. Sebab bagi saya bidang matematik adalah bidang yang uh, boleh memecahkan otak lah kalau saya. Tapi bidang uh, lukisan ini satu bidang yang agak unik memerlukan kelembutan, memerlukan ketenangan, tak macam belajar matematik. Jadi uh, setiap lukisan ini pun nampak berbeza. Jadi macam mana Syazana dapat ilham dalam setiap lukisan tu? Okey, um, ilham atau inspirasi lah kan maksudnya. Mm, ha. Okey. Um, saya dia berubah-ubah tau. Mm. Setiap kali, setiap kali saya melukis, uh, inspirasi saya berbeza-beza dan berubah-ubah. Kadang-kadang bila saya melihat pemandangan yang cantik, wow, why nak kita oh. try lukis yang tu. Dan kadang-kadang ha. saya mengikut emosi saya. Oh, itu bahaya. <laughs> dan juga kadang-kadang uh, saya saya suka juga tengok uh, melihat hasil-hasil -hasi seni daripada pelukis-pelukis yang lain hmm. dan daripada situlah saya dapat ilham okay. lukis. Selain daripada uh, kakak, siapa yang menjadi idola pelukis hmm. luar? Yang tu umumlah banyak, ramai saja hmm. saya tengok hasil-hasil seni orang. Okay, banyak lagi kita nak uh, bertanyakan kepada Syazana berkenaan dengan kognitif dan minat, penentu pengajian dan kerjaya. Tapi kita akan berehat seketika, kita akan kembali selepas ini dalam Lensa IPT. Kita bertemu kembali dalam lensa IPT berkenaan dengan kognitif dan minat penentu pengajian dan kerjaya. Itu kita bincang berkenaan dengan itu bersama dengan Syazana di sebelah kanan saya hari ini. Tadi kita dah cerita berkenaan dengan sebahagian sedikit kenapa Syazana pilih uh, sains aktuari, tidak memilih terus ke arah jurusan yang diminati iaitu jurusan seni dan lukisan. Uh, kalau kita ikutkan dua cabang yang berbeza ini macam mana uh, antara hobi dan juga belajar macam mana Hajah Zana bagi bahagikan masa, masa? okey baiklah um, saya saya faham pembahagian masa untuk mahasiswa-mahasiswa uh, universiti sangat mencabar kerana hmm. saya pun rasa begitu oh tetapi uh, apa yang saya buat untuk um, menguruskan masa dengan berkesan adalah hmm. buat to-do list oh to-do list adalah sangat penting kerana bagi saya uh, saya dapat uh, mengoptimumkan aktiviti-aktiviti yang saya buat dalam satu hari yang um, aktiviti berfaedahlah hmm. dan saya dapat um, mengurangkan uh, apa sikap menangguh. Oh. Sebab okay. uh, setiap kali saya buat to-do list saya akan pentingkan keutamaan. Hem. Dan itulah kedua tu kita kena tahu set target kita. Hmm. Kita kena uh, kenali apakah keutamaan kita. Hmm. So, um, bila kita tahu keutamaan kita jadi kita lakukan dulu apa yang penting. Contohnya study, buat assignment hmm. and then after semua tu dah siap barulah saya dahulukan hobi-hobi saya. Oh, okey. Kan uh, masa rehat juga pentinglah. Oh. Jadi kalau kalau uh, melukis ni masa setiap hari. Ke tak, ada tak, masa. Tak, bukan setiap hari. Bukan setiap lah. Bila ada mood je. Bila ada mood. <laughs> tu kena ikut mood, kena ikut mood emosi juga. Okey. Um, jadi kalau kita fikirkan macam mana? Uh, Syazana melihat diri Syazana dalam 10 tahun yang akan datang. Um, 10 tahunnya akan datang ya. Mm. Saya melihat diri saya sebagai seorang wanita yang berkejaya dalam jurusan yang saya ambil sekarang. Mm -hmm. Um dan saya menjadi lebih confident lah dan berpengalaman dalam a uh, ilmu, mm. ilmu ilmu science history dan mm. lebih berpengetahuan. Mm -hmm. Dan juga um saya mengharapkan um by that time mm. pada masa yang 10 tahun tu saya dah dapat masa lah sebab saya eh uh, dah rancang untuk mengambil menyambung masa dalam bisnes okay. selepas tamat beberapa tahun dalam degree Allah dan tidak dilupakan juga um untuk seni saya mm -hmm. saya akan teruskan juga hobi saya dan jika ada rezeki insyaallah saya mm ingin meluaskanlah perniagaan hasil-hasil seni saya. Okey. Ha. Kan 10 tahun tu ada rancangan untuk kahwin punya punya master sama Okey. <laughs> Itu jadi um, apa antara pesanan Syazana kepada rakan-rakan mahasiswa lain yang mempunyai minat dan hobi yang berbeza uh, dengan jurusan-jurusan yang dia ambil. Okey, baiklah. Pesanan saya kepada mahasiswa-mahasiswa yang lain, hmm. um, kita sebagai remaja janganlah kita limitkan minat ataupun kebolehan kita dalam satu perkara saja. Hmm. Kita uh, and ini dia adalah masa zaman universiti adalah hmm. uh, waktu yang paling selesai untuk kita expose untuk kita explore dan kenali lagi diri kita hmm. untuk lebih macamnya um, cari bakat baru and kalau ada bakat terpendam, why not kita expose kan kita try hmm. untuk uh, explore lagi bakat kita hmm. dan uh, untuk yang sudah ada hobi jangan malu untuk expose awak punya bakat-bakat Mm -hmm. Dan um, tunjukkan dekat social media tentang minat awak. Mm -hmm. Dan uh, dari situlah kita boleh memberi inspirasi kepada mahasiswa-mahasiswa lain untuk terus maju ke hadapan. Mm -hmm. Kalau macam Syazana, Syazana ambil masa juga untuk uh, bagi tahu kepada rakan-rakan di media sosial tentang hasil kerja Syazana. Tapi bila Syazana bagi tahu dekat media sosial, apa penerimaan orang waktu itu? Um, mereka excited tengok eh. saya uh, boleh melukis. Oh ha -ha. Jadi uh, macam mana waktu mula-mula Syazana nak post tu ataupun nak uh, hantar ke media sosial tu apa yang Syazana fikir apa yang membuatkan Syazana nak post juga benda tu? Saya tak fikir apa-apa pun oh. masa tu. Saya post sebab saya happy dah dah buat lukisan oh, yang ha. cantik saya puas hati dan mm. saya post mm. lah. Oh, hmm. okey baik. Jadi kalau uh, sebabkan, uh, subjek sains aktuari ni bukan satu subjek yang senang tau tuan-tuan. Okay. Jadi uh, subjek sains aktuari ni memerlukan macam-macam uh, benda untuk uh, dikedepankan dari segi matematiknya dan sebagainya. Dan sains aktuari ni pun bukan satu pilihan subjek ataupun kursus yang favorite ataupun digemar ramai ataupun diketahui ramai di peringkat universiti dan sebagainya. Jadi Sains Actuary ni sebenarnya pilihan Syazana ataupun pilihan ibu bapa? Okay, sebenarnya uh, sains Actuary ni adalah pilihan saya sendiri mm -hmm. dan ibu bapa saya memang supportlah lah apa yang mm. saya buat ni sebab dia tahu ini adalah terbaik untuk saya. Pilihan mm. saya adalah terbaik untuk saya sebab mm. saya lagi kenali diri saya. Mm -hmm. Dan uh, macam saya cakap tadi, um, sains Actuary ni banyak belajar mm. tentang matematik, mm -hmm. kewangan, mm. uh, bisnes dan juga Sains komputer dan memang daripada kecil saya sangat suka matematik, hmm. itu adalah subjek favorite saya. Oh. Dan bila saya dapat tahu pasal sains elektronik ini, saya excited, saya hmm. cari lagi, buat research lagi pasal sains elektronik ini. Dan um, specialnya tentang sains elektronik ini adalah uh, kerja dia, peluang kerja adalah sangat tinggi, memang high demand. Kerana um, kita, uh, kita orang, hmm. uh, sains elektronik punya apa jurusan sangat meluas. Hmm dan macam saya cakap tadi hmm. uh, saya memilih jurusan ini kerana um, apa um, melihat dalam pelbagai aspek dan bukan minat semata-mata contohnya hmm. uh, potensi peluang pekerjaan dan juga uh, sokongan daripada ibu bapa hmm, baik jadi kalau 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 kita ikutkan uh, nak melukis ni macam sazana kata memerlukan mood, memerlukan emosi yang baik. Jadi uh, memerlukan masa yang sesuai. Jadi sebenarnya benda-benda uh, ni ada kat ia motivasi kepada Syazana untuk uh, kalau Syazana tengah down, tengah stres waktu belajar ke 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 memang Syazana kalau nak lukis-lukis je tak kisah. Um, betul juga boleh meriliskan stres. Mm -hmm. um, untuk yang memberi motivasi tu memang seni-seni bagi saya mm. sangat meningkatkan confident dan membuatkan saya uh, untuk sentiasa apa keluar daripada comfort zone. Mm -hmm. kerana contohnya macam setiap kali saya melukis, melukis benda baru, mm -hmm. uh, saya rasa macam eh susahnya nak lukis benda ni, baik why not kita try. Dan mm -hmm. bila saya dah try, bila saya tengok hasil saya, uh, macam nak baik juga. Mm -hmm. So, uh, dari situ saya belajar kita harus sentiasa confident dengan diri kita dan uh, sentiasa bersedia untuk menerima ilmu-ilmu baru keluar daripada zon selesa. Hmm. Macam saya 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 minat menyanyi Syazana ceritanya. Tapi tak pernah nak expose lagi lah. Saya cuba untuk expose dekat media sosial nanti. Tengok orang terima tak terima. Jadi um, kita nak tanya satu lagi soalan kepada Syazana antara Uh, sebab kalau saya di kecil-kecil mungkin cita-cita saya sehingga ke hari ini berubah ubah Kalau Syazana pula macam mana? Cita-cita tu berubah ke memang daripada di kecil uh, memang nak jadi sains satu hari ke pakar sains satu hari ke okay. ataupun nak jadi pelukis secara sambilan ke macam mana? Um untuk cita-cita asal tu saya faham saya, saya tahu semua orang memang ada childhood dream tersendiri. Uh -huh. Tapi saya um, macam saya cakap tadi, saya hmm. saya dah tahu uh, jurusan sains aktor ini, jadi inilah cita-cita asal saya. Hmm. Dan uh, kalau nak jadi apa pelukis hmm. sebelum masa dekat hmm. memang tipulah kalau cakap tak pernah ter terlintas kat fikiran hmm. saya untuk jadi kan. Kerana kadang-kadang saya rasa oh um, pekerjaan lain macam lagi senang dan lebih hmm. mudah. Betul. Lebih menarik kan? Tetapi um, kita pekerjaan ada ada dia punya bad side dengan good side dia. Mm -hmm. So um, sekarang ni saya tahu apa yang saya belajar sekarang memang akan uh, dapat hasil. Memang uh, susah senang susah saya buat sekarang usaha semua akan will be worth it lah in the end. Okey baik. Apa kita dah berada di penghujung rancangan Sazana, kita ingin ucapkan uh, terima kasih kepada saudari Noor Akmal Shazana Faiz pelajar tahun 2 San Saktuari Universiti Melayu kerana sudi bersama kita pada hari ini. Kongsi berkenaan dengan siap bawa lukisan lagi. Ha ini saya beli terus ni Chenzana eh. Boleh boleh. Boleh eh. <laughs> Jadi a uh, saudara meskipun uh, kita sedang berada dalam fasa peralihan endemik sentiasalah pakai uh, jarak fizikal dan amalkan T tris uh, jangan leka dan juga sentiasa berwaspada dengan COVID-19. Jadikan Ramadan kali ini Ramadan yang terbaik daripada Ramadan yang sebelumnya, kutip pahala selagi mampu dan juga bersedekah wang ringgit selagi mampu tetapi hulurkan ia dengan ikhlas dan juga hulurkan ia mengikut kemampuan kita. Jangan jadikan ramadan ini sebagai medan untuk anda menunjukkan kekayaan dan juga menunjukkan segala uh, apa yang anda ada. Namun jadikan ramadan ini sebagai medan untuk anda uh, terus berbakti dan juga terus memberikan yang terbaik kepada masyarakat dan juga terus kutip pahala. Saya Syahrul Islam terus bersama Lensa IPT setiap hari Jumaat jam 9 malam di saluran berita RTM, di RTM Klik dan Lensa IPT Facebook. Assalamualaikum dan kita berjumpa lagi. Saban waktu bangkit jiwaku kau